Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, seperti yang cikgu dah janjikan, hari ini kita akan belajar macam mana cara nak edit video menggunakan KineMaster. Okey, sebenarnya ada banyak application yang boleh kita guna untuk edit video, tapi cikgu suka pakai yang KineMaster ni sebab dia ada function untuk green screen. Lepas tu dia mudah nak belajar, simple, user friendly. Kalau yang tak ada basic editing pun boleh menghasilkan video yang baik. Okey, jom kita mulakan. So, kita nampak sebelah kiri ni ada tiga bulatan. Ada bulatan yang besar tu, kita klik dekat situ. Okey, nampak cikgu tekan ni klik kat situ. Okey, sekarang kita ada tiga option. So, kita kena pilih. Video yang kita record tu, kalau kita record secara menegak, kita ambil yang bentuk portrait ni yang 9:16. Kalau kita record secara landscape, kita ambil yang 16:9. Okay, so video cikgu secara portrait, so cikgu ambil yang 9:16. Okay, so ini kawasan yang kita nak edit. Jadi, cikgu akan masukkan media. Okay, sebelah kanan atas ada media, klik yang ni. Okay, so cikgu akan masukkan video. Okay, pilihlah mana-mana video. So, dia akan keluar banyak video. Kalau ada yang video yang banyak, ni cikgu ada satu je yang ni, bahagian folder video demo. So, klik dekat gambar budak ni. Dan sebelah atas kanan ada right. Okay, so dah keluar dah. Okay, ni video biasa, tak ada apa-apa. So, sekarang kita akan edit. So, gambar ni, cikgu nak masukkan first kali dia punya transition. Ha, jadi, sebelum masuk transition, kita kena potong beberapa bahagian. Okey, tekan pada gambar akan keluar line kuning keliling, maksudnya kita boleh edit dah bahagian video tersebut. Klik gambar gunting. Ada trim kat situ. Okey, kalau trim to left maksudnya dia akan buang yang ke kiri. Okey, undo ada sebelah atas kiri, cikgu undo balik. Okey. Kita gerakkan ni line merah ni. Okey, kalau kita pegang gunting trim to right, so dia akan potong yang sebelah kanan. Okey, so undo balik. Jadi cikgu nak split kan sebenarnya. Okay, kita splitkan kepada beberapa bahagian. Okay, dah siap, kita just right saja. Okay, sekarang cikgu nak masukkan transition dulu. Okay, transition yang pertama kita ambil yang ni . Okay, so boleh pilih nak bentuk macam mana. Okay, ini daripada kiri, daripada kanan, daripada atas. Okay, so cikgu ambil yang ni. Seterusnya kita buat lagi transition yang seterusnya. Kita ambil yang lain pula, sketch fade ni. So, dia akan preview dulu kat situ. Ha, ambil je lah. Okay, seterusnya, ambil lagi folding. Okay, ataupun folding boleh lah. Folding, kita ambil yang ni. Okay, so dia lipat. Pilihlah nak lipat yang macam mana. Okay, settle. Okay, seterusnya, kita pun boleh edit juga dekat bahagian gambar ni. Klik dekat grafik. Kita nak ada macam ada kapal terbang melintas. Kita tambah je kat situ. So, dekat video ni pula kita nak tambah sentimental. Okay, ambil je lah yang mana sesuai. Dekat bahagian yang video yang last kali ni, kita nak tambah grafik yang ini. Ada turun-turun dia punya. Mana tadi? Ni nampak tak, ada turun kan, bintang bertaburan tu. Ataupun macam tu ke? Macam ni ke? Sebab dia ada tulisan, tak lawa pula kan. So kita ambil yang ni. Yang ni tak ada tulisan. Nampak bintang dia berterabur. Okay, settle. Seterusnya cikgu nak masukkan lapisan yang seterusnya. Kita nak letak teks dulu. Okay, so klik teks. Taklah perkataan hello contohnya. Okay, lepas tu tulisan dia kecil, kita boleh tarik besarkan. Lepas tu kita letak bawah sikit, boleh adjust. Nak tukar warna sebelah atas kanan ada yang warna putih ni, tekan kat situ, pilihlah warna apa yang nak. Okey, warna apa yang nak pilih. Okey, lepas tu dekat tulisan ni kita boleh pilih nak edit tulisan dulu ke? Okey, edit dululah. Okey, kat sini bahagian tulisan nak edit, nak letak outline dulu. Enable dulu. Okey, outline sekarang warna hitam. Okey, nampak ni kita boleh tarik ni nak besar mana. Okey, so saya nak letak kuning lah ataupun biru. Okey, jadi kita boleh besarkan dia. Okey, so okey, klik lagi dekat tulisan kalau nak edit lagi. Tadi kita ada nampak shadow, so kita boleh klik dekat shadow.
Okey, kita klik dekat shadow, enable dulu. Shadow, kita nak buat shadow warna merah. Nampak tu shadow kat belakang tu. Okey. Lepas tu kita klik lagi tulisan. Apa lagi yang kita boleh buat? Glow. Okey, glow kita enable dulu. Glow warna apa pula? Okey, warna purple. Okey, so kita nampak tak dia glow tu. Okey. So tulisan ni kita nak munculkan dia macam mana? Adakah nak terus muncul macam tu? Nak popkan dia atau nak slide kiri ke kanan, atas dan ke bawah? Okey, terpulang. Cikgu ambil yang ni je lah. Okey. Alright. Dekat tulisan ada lagi boleh buat. Okey, kita boleh ambil overall animation. Sama ada nak suruh dia berada di situ, berkelip-kelip kat situ. Nak dia kelip laju-laju. Nak dia pulse macam tu. Okey, nak dia jitter. Ada macam-macam kat sini boleh pilih. Nak dia berpusing-pusing. Cikgu ambil yang pulse tadi kot. Okey. Seterusnya, klik lagi dekat tulisan. Ini kalau nak buat secara out, nak rotate, nak blending, text option, nak glow. Okey, background color. Enable dulu. Kita boleh letak background. Okey. Okey, background ni kalau nak full color hijau, buat macam tu. Kalau tak nak, ataupun buat warna ni, ni untuk transparentkan dia. Okey. So, kalau nak buat full, nak memanjang terus, macam tu pun cantik juga. Okey, so kita tengok hasilnya. Nampak. Okey. Okey, so tulisan ni nak panjang mana, ikutlah tarik je. Berapa lama kita nak. Okey, settle. Seterusnya. Oh, tulisan ni kita boleh ubah. Okey. Kalau kata nak edit tulisan, pergi je dekat keyboard sebelah atas ni. Tukar tulisan kat situ. Kalau nak tukar dia punya jenis tulisan, kat sini ada 3 jenis. Ambil lah yang mana-mana. Okey. Alright. So, tulisan dah settle. Okey, next. Tambah layer. Kita nak letak overlay pula. Okey, overlay contoh. Nak letak hati. Klik hati ni. Okey, lepas tu ni hati ni kita panjangkan lagi. Besar sangat kan? Kita okey dulu. Lepas tu hati ni besar, kita adjust tolak bagi kecil sikit. Allah, mana pula hati tu hilang. Pergi je ke depan balik. Okey. Tarik dia. Lepas tu jangan tutup muka kat situ ke. Okey. Adjust je. Okey, kita tengok hasilnya. Okey, kalau rasa macam ganggu kat situ, kita letak lagi kat tepi lagi, kat bawah ni pun boleh. Okey, tulisan ni kita ke bawahkan lagi. So hati ni kita boleh letak dekat tengah. Okey, adjust je. Kita tengok lagi sekali hasilnya. Okey, seterusnya layer apa nak tambah lagi? Text dah. Okey, effect pula. Kita tambah effect. Macam mana nak tambah effect? Contoh nak buat macam ni. Efek macam tu kan, nak letak kat bahagian muka. Okey, boleh juga. So pergi kat sini, adjust sikit dekat muka. Lepas tu penuhkan dia. Okey, so banyak sangat ni efek kat depan, tak apa, kita just letak je. Okey. Kita tengok. Okey. So kalau nak panjang lagi, panjang lagi. Lepas tu nampak hijau dia macam ke dalam sangat, adjust lah ke sini. Okey, tengok lagi sekali. Okey. Ataupun nak letak kat belakang sikit. Klik lama-lama, tarik je kat belakang. Okey. So kita tengok hasil daripada sini. Sorry, ini bukan yang ni nak gerakkan, ini kat depan. Yang nak gerakkannya yang yang ni nak gerakkan dia. Okey. Ini yang nak gerakkan. Okey. So kita tengok hasil daripada sini. Okey. Seterusnya kita nak tambah layer, effect dah, media. Kalau ada gambar lain nak tambah, just tambah je lah kat sini. Okey, ambil je. Okey, so layer apa lagi? Okey, dah tak ada dah. Sekarang kita nak masukkan audio. Okey, klik button audio ni. Ada lagu kat sini, pilih lah. Ataupun nak ambil daripada
yang saya dah download ni pun boleh, ataupun pergi klik gambar rumah. Oh, sebab saya tutup internet tengok tidak pop-up banyak keluar. Okey, boleh pergi kat rumah ni, boleh download daripada situ, tapi jangan ambil yang premium. So ni yang saya dah download. Okey, pakai aje. Okey, nampak tu? Kita dengar kan? Okey, kita boleh tekan butang tambah ni. Okey. Okey. So lagu ni nak daripada mana? Daripada sini ke daripada depan? Kalau daripada depan, tarik je ke depan. Okey, so kita tengok hasil dia. Nampak tu. Okey, so audio ni kita boleh adjust volume dia, nak kurangkan ke. Okey, ataupun kita boleh nak ubah suara dia macam AM radio, ataupun kita nak tukar voice changer ni, bunyi apa. Okey. Boleh edit dekat situ. Dan voice ni kita boleh trim juga. Okey, contoh kita nak trim. Mungkin ada bahagian kita nak perlahankan, ada bahagian kita nak kuat, kita just trim macam ni. So bahagian depan ni mungkin nak perlahan je, sebab mungkin kita nak cakap sesuatu kan. Kita just nak bagi sikit je volume dia 4. Okey, so macam tak dengar kan. So adjust lah volume tu. Ni macam tak dengar langsung pula. So kita up sikit. 16. Okay, test tengok. Dia dengar sikit kan. Okay, so settle dah. Sekarang saya nak ajar macam mana nak masukkan voice. Okay, klik je dekat voice ni. Oh, sebab sekarang saya tengah record video saya, so tak boleh lah, tak boleh record yang ni. So kawan-kawan tekan je start, nanti terus suara sendiri boleh ada dekat situ. Okay, so bila dah siap benda ni, boleh tekan button share dan export. Okay, lepas tu dia tanya benda-benda ni, just skip je. Okay, export, lepas tu saya cancel je lah. Okay, macam mana nak tahu video tu dah ada? Dia akan timbul dekat sini lah bila dah siap. Bila dah siap, dia akan timbul dekat sini. So kita contohnya video dah siap yang ni. Okay, bila kita boleh share, klik je share, dia akan ada kat sini. Kita just klik je yang ni. So kita boleh share terus ke YouTube boleh, ke Facebook boleh, ke WhatsApp boleh. Terus share je. Okay, so sekarang kita akan buat video lagi satu yang ada melibatkan green screen. Okay, so kita patah balik. Okay, ingat step tadi, kita ulang balik step tadi, tapi buat video yang advance sikit je. Video ni dia based on creativity. Siapa yang kreatif, dia memang boleh menghasilkan video yang best lah. Okay, tekan tambah. Okay, sekarang saya ambil yang landscape pula. Saya nak masukkan video background. Okay, contoh saya nak ambil video background yang ni. Okay, nampak tak? Download daripada YouTube sahaja. So nampak ada putih ni, tadi kita dah belajar untuk cut dia. So klik je video ni, cut, buang yang bahagian depan. Okay, so dah tak ada dah. Bahagian belakang tadi pun ada putih kan. Ataupun video ni panjang sangat, kita tak nak panjang, kita nak sampai sini je. So kita tekan, kita just cut, buang yang di belakang. Okay, dah siap. Okay, kita nak buat transition macam tadi, boleh potong. Okay, lagi boleh potong lagi. Okay, lepas tu kita masukkan transition, klik sini. Masukkan yang ini dulu. Saya main ambil je lah. Nanti kawan-kawan pilih lah nak yang mana. Okey, lepas tu ambil yang ni pula. Okey, lepas tu warna potong sini lagi satu. Okey, so dekat sini. Okey, dulu dekat sini kita nak ambil mana eh? Inilah. Okey. Alright, so kita dah buat. So kita tengok hasilnya sekejap. Transition kita, nampak tu. Okay, so kalau dekat sini pula, dia akan jadi macam ni. Okay, dekat sini pula dia jadi macam tu. Okay, kita potong lagi satu kat sini. Potong lagi satu. Okay, dekat sini pula, antara efek yang saya paling suka yang ni sebenarnya. Okay, so kita tengok efek dia. Macam kartun-kartun tu kan. Okay, dah settle. Sekarang saya nak masukkan video. Okay, pergi kat media, video yang green screen. Tekan je kat situ.
Oh, pandu. Okey, tersilap tadi. Sepatutnya kita masuk layer dulu. Layer media. Kalau tak, nanti dia bertindang satu baris. Okey, so pergi dekat. Okey, green screen. Ah, bila kita tekan layer, baru dia pergi bawah. Okey, so kita nak munculkan dia di awal video. Okey, so kalau tengok kat sini. Tengok kat sini. Okey, so kain masa ni dia boleh buang yang hijau ni. Jadi kita boleh adjust sikit budak ni. Okey. Cara kita nak buang dia ialah klik pada gambar budak ni, lepas tu kita cari chroma key. Kalau belajar OBS pun chroma key juga nak buang hijau. Okey, klik enable. So key color dia sebab hijau eh. Ada banyak color lain tapi biasanya kita pakai yang hijau lah. Okey dan okey. So dia dah tak ada dah. Jadi kita boleh buat video anak-anak kita macam duduk dekat satu tempat kan. Tak adalah video tu dekat rumah, dalam kelas. So boleh buat tempat-tempat yang kita tak mungkin sampai. Jadi kita buat dekat video ni. Okey, sekarang kita nak masukkan tulisan pula. Okey, tulisan pula. Okey, fun time. Okey, so nak ubah tulisan, klik je dekat A tadi. Pilihlah mana-mana tulisan yang suka. Saya ambil yang ni pula. Okey. Besarkan sikit. Letak sebelah atas ni ke. Okey, lepas tu ke bawah-bawah lah. Bawah. Kecil sikit. Okey, lepas tu kita nak adjust dia punya. Oh ni tulisan nak adjust dia punya colour. Colour kita buat kuning. Lepas tu nak tukar dia punya outline warna. Enable dulu warna merah. Nak tebal ke tak tebal, terpulang. Okey. Lepas tu klik lagi dekat tulisan sebab nak edit lagi, nak buat dia punya glow. Enable dulu glow dia, kita ambil warna biru. Warna biru. Tak nampak sangat sebab background dia biru kan. Kita tukar hijau. Okey. Okey, lepas tu tulisan lagi. Apa lagi ada tadi? Tulisan shadow. Ambil semua, letak semua. Okey, shadow kita nak buat warna putih lah. Okey. So, shadow kita. Kita tarik macam mana? Nampak dia ada bayang kat bawah tu sikit. Perasan tak? Ada bayang kat bawah tu. Okey, tarik shadow. Putih mungkin tak nampak. Warna apa yang nampak eh? Pekatkan sikit. Okey, nampak tak bawah tu? So, warna dia semua warna ada kat sini. Hijau. Nampak tu bayang kat bawah. Okey. Ambil warna pink ni lah. Boleh lah tu. Okey. Okey. Seterusnya, tulisan ni kita nak munculkan macam mana. In animation nak ambil pop lah. Pop. Okey. Lepas tu, tulisan lagi nak ambil animation, kita nak blink slow ke. Flicker ke? Flicker lah. Okay. So, tulisan ni kita panjangkan sikit. Berapa lama kita nak stay tulisan tu terpulang. Ikut kita lah. Okay. So, tulisan dah. Ini dah. Okay. Kita nak masukkan lagi layer untuk overlay. Nak masukkan yang... Okay. Ini nak dapatkan benda ni tekan dekat get more ni nanti download. Okay. Sebab saya tutup internet tadi. Okay. Pergi dekat... ni eh. Get more boleh dapat. Tapi cari yang bukan premium. Kalau premium kena bayar. Okey. Mari masuk. So kita tarik sikit. Kalau kita nak lama, kalau kita nak sikit je, kecil lah. Lepas tu, okey, kita tengok kat mana dia muncul. Okey, kat situ kan. Okey, kalau rasa dia ganggu kat sini, so kita adjust lah bagi atas sikit ke kanan sikit, adjust je ataupun tepi. Okey, kita tengok. Okey, sudut kat situ. Okey, ataupun nak adjust lagi. Ni, lepas tu kita kecilkan kot. Okey. Boleh lah. Okey, so lepas tu kita nak masukkan lagi efek. Okey, efek ni terpulang lah nak efek apa. Efek ni ke? Dia jadi macam tu pula. Okey, jadi macam ni pula.
Pilihlah efek. Okey. Cikgu nak ambil yang mana eh? Okey, efek yang ni. Okey. Okey, so kita tengok hasil dia dekat sini. Okey, satu lagi kita nak masukkan audio. Audio, pilih je dekat music asset ni. Okey. Tambah. Okey, video terlalu kuat, kita boleh perlahankan dia. Macam saya adjust tadi. Okey. So, dia lebih kurang videonya. Kalau kuat sangat, perlahankan lagi. Okey, perlahan lagi. Okey, so kita tengok hasil dia. Okey, kita tengok hasil video yang kita dah buat tadi. Okey, ini efek untuk angle mirror. Okay, kita stop sini dulu. Okay, so sampai di sini dulu. Semoga video ni boleh membantu kawan-kawan untuk menghasilkan video yang lebih kreatif daripada ni. Okay, selamat mencuba. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.